saya tidak beri surat penyertakan jawatan. Saya tidak pernah beri. Tak pernah. Banyak kata kami. Sebenarnya itu yang pembangkang nak tengok berlaku. Tapi you know, pada akhirnya semua terpulang kepada Perdana Menteri. Sebab Perdana Menteri untuk jawatan kabinet, prerogatifnya, privilege-nya, kuasanya berada di atas bahu Perdana Menteri Malaysia. Tapi saya tidak beri surat apa bentakan jawatan. Itu khabar-khabar angin, dan kerana itulah yang pembangkang nak mau lihat berlaku. Kita berazam bahawa selain daripada menjalankan kerja-kerja di semua kawasan parlimen, we will go all out nanti, kita akan beri tumpuan luar biasa kepada 30 kawasan parlimen yang dianggotai oleh pemimpin-pemimpin utama parti pembangkang. 30 kawasan, sebab kita dapat feedback daripada semua pihak, ya, terutama daripada pengundi tentang karenah mereka, kelemahan mereka, janji yang apa tidak ditepati dan lain-lain, ya. Dan kita akan tentukan bahawa kerusi itu akan ditawan semula oleh Barisan Nasional. Dan permintaan amat menggalakkan. Jadi pada hari ini saya dah buat keputusan bahawa skuad saya akan dilebarkan. Kita akan form sukarelawan skuad saya. Jadi skuad saya, ahli wanita Barisan Nasional akan menjadi tulang belakang memimpin. Tapi kita akan ada sukarelawan skuad saya, NGO, orang perseorangan, dan apa syarikat korporat, civil society, mereka yang berpengaruh.